Kematian akibat jangkitan COVID-19 dalam kalangan penduduk orang asli ternyata membuka mata masyarakat itu untuk mendapatkan vaksin. Penduduk di kampung orang asli Bakok, Dengkil, Sepang, Lia Jasin, 60 tahun berkata beliau sebelum ini menangguhkan pengambilan vaksin untuk melawan jangkitan COVID-19 kerana sering mengalami gastrik. Namun selepas 3 orang penduduk meninggal dunia akibat COVID-19, beliau menjadi takut dan terus mendapatkan vaksin melalui program imunisasi yang diadakan secara bergerak di perkampungan itu. Pekerja salon Suraya Roslan, 21 tahun dari kampung orang asli Bukit Dagang berkata beliau bersyukur kerana sudah melengkapkan suntikan dos kedua vaksin COVID-19. Katanya sebagai pekerja salon, suntikan vaksinasi penting bagi dirinya sebagai pelindung diri yang sering berhadapan dengan ramai pelanggan setiap hari. Sementara itu, pegawai perubatan Pejabat Kesihatan Daerah Sepang, Dr. Muhammad Akil Muhammad Kailani berkata, jumlah peratusan penduduk orang asli yang mengambil vaksin meningkat 62% bermula Jun lalu daripada jumlah yang layak iaitu seramai 2,740 orang.